Assalamualaikum. Kali ni nak masak paprik ayam sempoi je. Bahan-bahannya bawang merah, bawang putih, serai, halia, daun limau purut. Okey, kisar semua bahan kecuali daun limau purut tu. Okey, kisar tu bubuhlah air sikit. Okey, dah jadi macam ni. Ni daun limau purut. Jangan tukar daun lain pula ya. Buh cili bubur sikit. Kalau tak nak buah cili bubur, boleh ambil cili api. Kisar sekali dengan bahan tadi, bahan yang ada bawang tu eh. Ni saya buat sikit je. Buah ayam 5-6-7 ketul je. Potong sederhana kecil. Buah garam perasa, air sikit, minyak masak sikit. Lepas tu kita biarkan, panaskan api tu, kita biarkan sampai dia kering air. Tinggal ada sikit-sikit tu bolehlah semua tadi. Okey, biar sampai naik bau, mabuh-buhlah daun limau, serai, kacau-kacau. Okey, buh juga gula, garam, sebut perasa. Dalam ni saya tak sempat nak bubuh tadi. Tak sempat nak ambil gambar. Okey, dah siap. Terima kasih yang sudi tengok video ni sampai habis. Yang belum subscribe tu, okey, jomlah subscribe channel saya, Siti Zazah Manizah Channel. Sekian dulu, bye.